Dia tak boleh buat lagi. Nanti kejap lagi baru boleh buat. Dia kena bagi dia kembang dulu. Dia kena letak dalam ni dulu. Tak nak makan yang ni dia. Hai, assalamualaikum semua. Hello. Apa ni buka yang ala kad juga boleh tak? Yang charcoal. Charcoal dengan cherry. Habis tu tengah buat roti. Red blossom. Mana ni buat apa tu? Tak boleh. Habis tu tengah buat roti ular sawa. Siapa pernah tengok roti ular sawa? Haa, ni tengok dulu. Okay. Apa ni? Mai lakak-lakak apa ni korang? Mana buat apa? Ni jual roti. Habis tu buat roti susu malam ni. Okay. Jadi bagi dia kembang ke tu, Daddy? Kita kena letak dalam ni dulu, bagi dia kembang. Haa, haa, haa. Nak roti. Tebuk dia nak roti juga. Okay, kita bagi dia kembang dulu. Lepas tu kita tutup dengan kain basah. Kain basah. Tak tahu nak guna bahasa apa ni. Assalamualaikum semua. Korang projek apa ni? Ha? Projek apa ni? Siapa kat beg kuning apa ni? Ha? Tak. Api semua belum ada stok organik majikan. Ni beg kuning. Beg kuning. Air boleh Umi? Sekejap. Umi minum dulu. Okey. Assalamualaikum Abang Jo. Nak Umi? Malam ni Abang Jo buat roti. Roti ular sawa. Fas akan buat mushroom soup. Okey. Fas akan buat mushroom soup. So kejap lagi siapa-siapa nak belajar nak resepi mushroom soup. Sedap gila dia punya mushroom soup. Sedap gila. So nanti Chef Fas akan share resepi. Okey. Kejap. Abang Jo nak tunggu roti ni kembang lebih kurang dalam 40 minit 30 minit lah. So korang tunggu korang stay sampai habis live ni. Okey. Lepas tu roti ular sawa. Roti ular sawa. Ya. Yeah. Kita buat roti ular sawa, Fas akan buat mushroom soup. So rahsia dia kita menggunakan Thermomix saja. Tak susah pun. Senang sangat. Senang kita, sangat. Kita kena buat berapa bahan? Okey, sambil-sambil tu abis, nak tak Abang Jo buka beg kuning ni mi curry pot. Nak tak? Siapa nak sila komen. Macam nak, Daddy ada nak. Daddy. Okay. Macam komenlah kat TikTok sekarang. Ada tak siapa-siapa yang nak mi curry pot Abang Jo buka beg kuning? Sambil-sambil kita buat live, sambil-sambil tunggu roti Abang Jo ni siap. Sayang, susu baby dah beli ya? Dah. Ada dalam kereta? Ada, kot turun lagi. Dah kembang. Jadi ni macam kulit muka. Sayang, air rasa tak susu ni dah macam? Tak, susu dah tak boleh dah? Haa. Susu ni susu fresh kan? Takkan ku biarkan walau. Daddy buat apa? Daddy cuba tengok orang komen, Daddy. Dia cakap apa, Daddy? Wow, tiba-tiba view naik. Habis je buat roti ular sawa. Sebenarnya roti susu. Kita masak, kita buat roti pakai tepung dan susu. Dan habis je memilih tepung yang high protein. Tepung yang tak diproses, lah, yang high protein. Dia macam wholemeal punya tepung. Guys, so kita makan roti yang sihat kat rumah. Okey, sambil-sambil tu. Bolehkah kalau Abang Jo buat live ni, Abang Jo sambil tunjuk buat roti? Takut kena suspend. Okey, tengok. Roti ni dah besar. Tadi kecil je. Ni sekarang kau tengok dah menimbul. Tak tak punya. No, no. Mari ambil dengan kepala charger dia sekali, Mariam. Turun. Nak tengok buat roti. Roti. Okey, roti. Tak apa. Kejap. Kali dah. Ya Allah, aku stres betul lah. Abang masuk tangan pegang-pegang phone. Ya. Saya dah cuci tangan dah tadi. Masak dengan anak-anak lagi ni. Okey, siapa-siapa yang nak boleh tekan beg kuning sekarang juga. Sebab harga tengah harga special dari TikTok. So korang boleh tekan beg kuning. Abang Jo masak ni taklah pandai sangat. Tapi Abang Jo menggunakan Thermomix. Ikut je resepi dia. Memang senang. Tak ada offer ke Abang Jo mi kari? Cuba awak tekan beg kuning. Awak tekan beg kuning yang combo. Awak mungkin dapat voucher. Awak mungkin dapat voucher. Ha? Kelida, tengok tu Kelida. Anak Daddy ni semua nak kena pepeng dengan Daddy ni. Kadira, kakak tak nak. Bagi inilah ni. Tak nak. Guys, tak nak. Sebenar... Ha, Daddy, Kadira. Celuk, Daddy. Sebenarnya, kalau pakai Thermomix ni sangat membantu tau. Daddy. Yang tak pandai masak pun boleh masak. Daddy, tengok Kadira. Dia ambil garpu ni, dia pergi letak kat sini. Kotor ke, Daddy? Daddy, kotor ke? Dia pun kalut juga. Dah. Jangan kacau Daddy, dia nak masak. Kakak tak kacau, kakak tengok je. Kakak Google. Atik, jap lagi adik depan ni.
Ada budak nak kena pelpen dia di sini. Panggil pak cik lah, panggil pak cik lah datang ambil dia. Ya kan, panggil dia di. Pak cik. Tidak, kakak panggil pak cik lah ambil. Pak cik. Pak cik. Datang ambil Khalidah lah pak cik. Dia tak dengar lah dia ni cakap. Time-time ni lah, bateri phone nak habis. Baru nak charge. Sekejap guys. Tutup charger dah. Biasalah tu bang, anak-anak lagu tu lah. Time kita kalut, dia pun berkalut. Okay, cepat guys. Korang boleh tekan beg kuning sekarang. TikTok tengah bagi voucher khas untuk siapa yang tengok live. Dan dengan syarat korang kena follow akaun Fizu Omar, akaun Abiju, baru korang boleh dapat voucher dekat TikTok ni. Korang tekan sekarang, korang berpeluang dapat voucher daripada TikTok untuk beli mie curry pop. Okay guys, curry pop ni guys, dia rasa hari tu dia rasa sedap sangat. Budak pun boleh makan. Ya, yeah. Lidah dengan jemaah pun boleh makan. Walaupun dia mau satu, dua, boleh makan. Okay, ada tak siapa-siapa nak tengok Abiju buat roti ni sampai siap? Roti ular sawa. Pasal je saya. Kalau siapa nak, sila komen. Saya ataupun nak tengok berapa ramai kat sini yang nak tengok sampai roti ni siap. Kejap lagi guys. Bakar dia dalam 20-30 minit je. So, kita tunggu dia kembang dulu. Okay, kita tunggu dia kembang dulu. Oh, nak ramai yang nak tengok. Okay, nak Abiju bagi resepi tak? Aku ini. Okay, kita letak kat sini. Kalau tak, TikTok ban aku. Okay, sambil-sambil tu korang boleh tekan beg kuning. Siapa-siapa yang dah makan mie curry pop, sila komen apa rasa dia, apa membuatkan korang suka sangat, apa membuatkan korang sampai repeat order, apa membuatkan sampai korang beli 2-3. Okey, nak buat roti sebenarnya roti susu, milk bread. Okey, sebenarnya roti susu, tapi bila bentuk dia kita buat tu jadi macam ular sawa. So that's why kita orang satu family panggil roti ular sawa. Okey, korang tulis eh, roti ni sumpah sedap gila. Kalau korang dah buat roti ni, korang takkan beli roti kat luar lah. Lepas tu, korang boleh pilih tepung yang korang buat tu, tepung yang wholemeal. Tepung yang bukan tepung yang diproses. Korang boleh pilih tepung yang wholemeal, korang boleh pilih tepung yang high protein. Macam Abiju guna malam ni, high protein tepung. Dengar tak Abiju cakap ni? Okay. So, resepi dia, korang letak susu 300 ml. Fresh milk. Ha, tak kisahlah fresh milk ke, korang nak pakai susu segar ke, full cream ke. Yang ni susu. Okey, 300 ml. Lepas tu letak yeast 20 gram. Sebut yeast tu. Okey. Lepas letak yeast, korang boleh letak butter. Butter ni ambil lah apa-apa brand pun tak kisah. Korang letak butter 50 gram butter. Lepas tu korang putar. Korang putar. Fast tak ada, fast ada sekejap. Sekejap. Dia tanya dia tadi mana fast, mana fast. Kenapa nak minta hutang ke apa ni dengan fast ni? Kejap eh, fast dengan masak. Okey, habis je habiskan cerita resipi dulu. Lepas tu, tadi korang dah letak susu, dah letak yeast, dah letak batuk. Eh, dah siap lah. Alah, dia nak tengok dia masak. Masuk air. Dia punya mushroom padat tapi dia tak terlalu dekat sekali. Oh, sedap kan? Sumpah. Mushroom dia sedap. Eh, mushroom dia. Mushroom dia pakai dia. Nak try dia punya mushroom sup sedap gila. Ni nak try boleh? Nak try ni. Nak try. Pekat tak rasa dia? Tak. Tak nak ubah apa-apa dah sedap. Bini pun tak nak tukar dah sedap dah ini. Eh, hey. Tak baik ya. Tak panas. Tak sedap masak dah. Okey. Sorry. Panas tu ni. Panas. Panas. Cepat ni buat. Nak dia ni. Sebab saya ambil untuk ibu eh. Bagi kat ibu sayang, ibu demam tu. Okey, aku dah lupa dah aku nak cerita tadi kat mana eh. Okey. So dah letak susu, dah letak butter, dah letak yeast, korang putar-putar sekejap. Lepas tu korang letak tepung 550 gram. Siapa-siapa tak tulis memang rugilah, habis tu tak repeat dah. 550 gram. Lepas tu korang letak tepung 550 gram, korang letak garam 1 sudu teh. Okey. Lepas tu korang putar je. Guru. Kalau tak apa korang nak kacau dengan tangan ke apa, suka hati korang lah, sampai dia jadi dough. Bila dah jadi dough, macam ni lah. Tadi kecil je. Kau tengok dah jadi macam bantal lah. Tadi kecil gila. Tadi besar-besar ni je. Jadi, cuba besar ni. Je. Sekarang jadi, dah jadi kata macam bantal. So, cuba jadi try bari. Eh, tak boleh ni. Kita nak makan je lagi. So, kita biarkan dia ni dalam lebih kurang 20 ke 30 minit lah. Lepas tu kita bakar dalam oven. Kan, sedap gila dia punya mushroom soup. Sumpah. Panas ke dia? Dia punya mushroom soup sedap gila. Tengok dia ni. Panas ke tak? Tiup dulu. Nak sedapnya.
Siang, dia orang cuma tanya macam mana resepi you buat ni, mushroom soup ni. Okey, tak ada. Kejap lagi, Fas akan ajar macam mana cara nak buat mushroom soup. Sedap gila. Paling mudah nak buat mushroom soup. Jangan kacau mi. Korang panaskan mentega. Mentega? Mentega. Mentega ke mentega ya? Ya, sis, tak boleh nak. Ya, mentega ke mentega ya? Mentega. Ay, tanya pun. Mentega. Dalam bahasa KL eh? Bukan mentega? Mentega tu bercakap KL. You ni kadang ada masa you over yang I sangat geram. Yelah, pastilah mentega. Mentega, mentega. Anak-anak macam bomba dengan bomba. Bomba lah kan? Banyak betul lah anak dia. Geram betul lah. Banyak betul anak-anak dia. Boleh-boleh dia gelakkan aku, you all. Okay, panaskan mentega, butter ke atas periuk, kuali. Lepas tu awak potong bawang Holland, potong dadu, awak masukkan kat dalam tu. And then awak masukkan tepung gandum, dua sudu. Bancuh dulu dalam cangkir ataupun gelas. Masukkan kat dalam, kau jangan gelak aku. Masukkan kat dalam periuk yang tengah panas tadi tu. Then awak letak. Awak campak mushroom hitam dan mushroom putih yang dah dipotong kecil-kecil. Campak. Awak letak cooking cream kat dalam tu. Tok. Then awak letak susu segar. Tu sahaja. Lepas dia macam dah hampir nak masak, awak ambil mushroom-mushroom yang dah masak tadi tu, awak letak dalam blender. Awak blend grrrr, dah blend. Awak masukkan balik dekat dalam periuk tadi tu. Cuma tadi awak kailkan dulu mushroom tu. Awak kail one by one. Awak jat macam jala ikan. Awak ambil semua, letak dekat dalam blender. Blend dulu. Cawan ya betul. Kat masa Sarawak cangkir. Lepas tu awak letak kat dalam kuali tu balik. Then awak letaklah garam, perasa, lada hitam. Dan siap you all. Tu saja. Akak pun garis. Ya sayang. Eh awak lelaki. Ya Allah sorry. Sorry saya. Saya nampak. Sorry tau sebab saya nampak daripada jauh tadi ingatkan perempuan. Ya Allah aku menyayangi orang lain pula. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Betul-betul daripada hujung rambut sehingga hujung kaki, saya betul-betul minta maaf Daus. Saya tak sengaja. Seriously. Okay. Siapa nak tengok lilitan ulas awak? Tunjuk ni sekejap eh. Mm-mm. Okay. Habis dia tengah buat roti ni guys. Tadi aku buat. Daddy okay. Macam buat rambut. Daddy macam buat rambut lah Daddy. Daddy. Yeah. Mana cheese dia? Kuat-kuat. Daddy. Inilah dia kejadian. Daddy, itu macam Elsa punya rambut lah Daddy. Okay. Dah. Korang tunggu kejap lagi habis you tunjuk bila dah siap. Jangan ke mana-mana. Mi curry pop dekat Sarawak ada tak? Kita ada. Mi curry pop dekat Sarawak, kita ada ejen. Cuma kita tak boleh nak promote dekat sini lah, takut kena ban. Say yes to him. Okay, ini dia. Roti ular sawa dari Abejo. Ini urut N yang Mariam buat. Ni love Mariam buat untuk Umi. Ini tak ada. Mariam ada tak ada? Mariam M lah. Tak love untuk Mariam juga. Okay, Mariam Umi lah share. And Daddy pun. Dengan tadi dah. Semua family pun. Senyum sikit yang siapa ban tu. Yang siapa ban tu senyumlah sikit. Where are you? Where are you? You all. Nak tak kita last call kita punya mie kari ni you all? 20 minit sambil-sambil tunggu roti ni siap. 20 minit korang tengok apa akan jadi. Siapa nak tengok sampai roti ni siap? Sila komen, saya nak tengok. Cheese. Nak sikit Umi nak cheese. Thank you. Okay. I love cheese. Tak. Korang nampak tak? Daripada roti yang kecil tadi tu, ha, jadi macam tu. Sebab tu kita panggil roti ular sawa. Dia daripada kecil tadi, lepas tu dia macam berbelit-belit tu, dia jadi ular sawa. Bingga. Sibuk. Eh, panas tu, panas tu. Ha. Panas tu. Eh, jangan. Khalidah pecah ni. Ya ilah ilumai. Panas ni, panas ni. Okay, sekejap je masak. 1, 2, 3. Dia dah warna keperangan. Kejap lagi masak, boleh terus makan. Tadi banking problem, 3 kali buat unsuccessful. Alhamdulillah dah settle payment. Terima kasih, Wan. Okay, terima kasih. Saya bagi tahu bukan apa. Saya takut awak order-order. Awak ingat dah successful, awak tunggu-tunggu tak sampai. Okay. Guys, rasanya dah masak dah ni. Mariam. Yang Mariam punya M dengan Love dah masak lah sayang. Mariam. Tepi-tepi, panas. Panas.
Daddy nak ambil roti. Tepi. Khalida, tepi-tepi sikit. Panas tu. Tepi panas tu. La ilaha illallah. Hei. Roti. Roti. Daddy nak roti. Nak roti juga dia. Hei. Sibuk. Okay guys. Maafkan ya, di atas kekalutan dengan anak-anak nak masak. Bimu beg kuning dulu. Tak ada produk nanti kena violation. Okey. Bimu beg kuning dulu. Dah, dah sur. Okey. Thank you Organic Medical sebab Organic Medical berbaik hati. Tolong. Eh, tepi-tepi sikit, tepi sikit. Tepi panas. Kali dah panas ni, kali dah. Panas. Mariam. Eh panas. Lihat dia hati dia orang budak ni. Cantik. Inilah kejadian dia. Cantik juga dia. Cantik. Dah mesti jaga ni. Mariam. Mariam. Aduh. Guys, ini yang Mariam buat tadi. Ini yang berkaitan dengan love. Ha. Panas-panas, bawa pergi depan. Jadi tolong anak. Okay. Lagi jangan. Pergi makan dengan Mariam. Pergi makan dengan kakak Mariam. Okay. Pak Fizul, saya dah beli mikori. Terima kasih. Okay, sabar sekejap eh. Korang tunggu sebab yang ni dia besar sikit lagi 2 minit untuk masak. Siapa nak resepi, Abang Jom bagi resepi. Cara buat dia senang je. Roti susu, menggunakan Abang Jom buat pakai fresh milk. Lepas tu Abang Jom buat pakai tepung yang high protein. Kalau korang pergi kedai bakery, korang boleh minta tepung high protein ataupun wholemeal punya tepung. Tepung yang tak diproses, so sihat. Dan kita tak letak gula pun dalam ni. Gula aku tak letak tadi eh. Saya terlupa letak gula lah. Oh lah, saya lupa letak gula tadi. Tak apalah, tak manis okey. Ha, tunggu sekejap. Dia ada letak gula tau, tapi Abang Jom lupa letak gula tadi. Tak apa. Saya macam kena letak gula sebelum ni kan. Cantik gila roti ni lah. Guys, sabar sekejap. Kita orang panggil roti ni roti ular sawa. Kita panggil roti ni roti ular sawa sebab apa? Masa kita buat, terlalu kecil je. Tapi bila kita dah masukkan dalam ni, dia macam ular sawa baru telan anak lembu. Ha, itu saiz dia. So, kita orang sebenarnya korang tahu tak kalau korang makan roti putih, nampak je macam nak diet, nampak je macam light-light, tapi sebenarnya dia heavy. So kalau nak beli roti, tak boleh. Kalau nak beli roti sebenarnya korang kena beli roti yang wholemeal. Kalau roti yang gardenia tu yang packaging color purple, color hijau, tapi nak lagi sihat, korang beli tepung, korang buat roti sendiri. Macam kita orang buat roti macam ni boleh makan 2-3 hari. Ya Allah, nak aku. Cukup berapa lah dia nak tidur. Tak ada beg kuning nak beli mi curry pop. Tadi dah habis stok. Syuhada awak nak berapa? Saya tanya, minta dia orang add stok kalau awak nak. Awak bagi tahu nak berapa kotak dan kita buka untuk awak sahaja. Awak nak berapa kotak? Awak first time ke awak nak repeat? Pak Fizo, saya dah order mi curry. Nama order saya Nurmala Pak Fizo. Terima kasih Mala. Nurmala Sari Sejati 123. Terima kasih Mala. Okey. Syuhada. Syuhada 615, awak bagi tahu nak berapa, saya buka beg kuning khas untuk awak sahaja. Wow guys. Dah letak kat atas tadi? Ha? Dah letak dah? Belum. Dah, tapi sekejap lagi nak pakai balik tu. Jangan bagi yang.
First time nak rasa. Kalau first time, saya cadangkan awak ambil combo 2 box terus sebab awak lagi jimat. Dan awak mungkin dapat awak mungkin dapat voucher dari TikTok. Okey, roti dah nak siap. Mariam, sedap tak roti? Sedap sangat? Sedap? Kenapa Ustaz? Mana urut N? Oh, tak makan lagi sebab saya sayang kan? Ya. Yeah. Saya nak mushroom soup ya? Ada baju apa ni anak tak tidur lagi jam berapa nak tidur? Memang lah kalau kakak Mariam dia ada, memang sampai pagi lah dia duduk main. Pukul 2 pagi tu tak tidur lagi. Masih duduk main lagi. First time nak rasa, okey. Untuk syuhada saya buka sekarang beg kuning, lepas tu saya nak tutup dah. Khas untuk syuhada je saya buka beg kuning. Combo 2 set masih ada lagi tak? Alah, combo 2 set dah habis dah syuhada. Sekejap, awak nak combo 2 set kan awak nak satu? Combo 2 set dah habis dah? Sekejap, saya tag dia orang supaya dia orang tambah stok khas untuk awak. Satu je. Okey, satu tinggal satu je last untuk syuhada. Sekejap, saya check betul-betul. Okey. Tinggal lagi 3. Okey, siapa nak tekan beg kuning sekarang? Macam lah Mariam makan dulu. Try sikit je. M tu crunchy sangat. Sedap lah. Okay. Habis je buka sekarang beg kuning. Dah guys. Ya, makan lagi. Banyak lagi guys ya. Banyak lagi. Okay. Saya dah buka beg kuning. Bagi. Ada lagi madam. Jadi makan eh. Oh V, ya Allah. Tahu V. Mana aja lagi jadi bagi banyak aja. Banyak lagi. Okey guys. Dah, syuhada dah ke belum syuhada? Okey, saya nak tutup beg kuning. Okeylah, kita tutup beg kuning. Sempat tak? Okey, order dah masuk syuhada. Terima kasih. Kalida lagi tidur, abah nak jual. Okey dah, terima kasih syuhada. Saya tutup balik beg kuning. Special ni, buka khas untuk awak je. Okey, baik. Kejap guys. Abang Joe nak pergi ambil roti. Korang sabar sekejap. Korang tunggu sekejap. Sabar. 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 Yo, sabar yo. Abang Joe nak ambil roti. Sabar, sabar. Mari mana mami saya. Wow, cantiknya roti. Ah, tengok, pulang sawah dah keluar. Mana tu ya? Cantik kan? Guys, puas hati tau roti, roti yang buat sendiri. Bila kita makan ha. Sebelum ni agak letak gula tak? Saya tak rasa tu ada letak gula. Ya ke? Cantik roti ya. Ibu, ibu tidur dah? Wah, wow. Oh, nak pergi beli ubat penadol lah kat ibu yang... Ah, nak mana ni? Boleh makan banyak-banyak. Ni. Ta-da! Roti ular sawa by Abejo. Kami dah panas ni, panas. Panas. Jangan. Padahal juga dia. Eh, panas ni. Inilah dia. Kita bagi sejuk dulu sekejap baru kita potong. Kasih pusing dulu. Kasih pusing dulu. Yang? Yang? Siang?
Nak mushroom soup? Macam ular sawa kan? Boleh nak kisah? Mushroom soup? Kalau tak panaskan, sedap kan tak sihat dia? Inilah dia guys. Roti susu bar ABG. Tak payah panas kan? Tak payah. Kau tak nak roti? Tak payah. Oh, cantiklah roti ni. Dia sebenarnya kena tunggu sejuk sikit. Sedap tak tengah-tengah. Yang kenapa yang lembek? Tak kan? Tak, dia sebab dia panas lagi nak potong tu dia jadi hancur. Jadi dia kena tunggu roti sejuk. Oh, iya, roti sejuk. Inilah roti favorite Abejo. Ha, nak resepi. Berapa ramai nak resepi? Roti susu. Roti yang buat sendiri, korang boleh pilih. Korang nak tepung apa korang nak pakai. Tepung proses ke, tepung wholemeal ke, tepung sihat ke, tepung tak sihat ke. Semua korang boleh pilih. Satu ni, kalau korang family 7-8 orang pun lepas makan ni. Kita orang kalau buat ni, kita akan makan 2-3 hari makan roti ni je. Abejo buat ni, Abejo pakai susu fresh tadi. Lepas tu Abejo pakai tepung yang high protein. Thank you, sayang. Makan pula dengan mushroom soup yang Fas buat tadi. Memang sedap. Tapi serius cakap eh, Fas punya mushroom soup ni memang sedap. Okay tak, yang? Dah kira? Ni yang buat cair, tapi ni mushroom soup. Nak lagi yang? Kejap, nanti dia dipotong eh. Okay guys. Siapa yang nak resepi tadi? Oi, ramai yang bagi gift, terima kasih. Okey. Nak buat roti ni senang je. Okey. Siapa yang nak, sila tulis resepi. Okey. Korang kena cari fresh milk ataupun susu full cream, tak kisah, dalam kotak. Okey, habis jumpa portion ni keluar, ni satu. Dia punya besar tu, lagi besar daripada lengan biju. Ha. Ni kalau penampar muka orang pun sedap ni. Ni belakang dia. Nak tampar muka. Okey. Guys, resepi dia korang cari susu fresh milk ke, tapi Abejo pakai fresh milk. Kau pergi beli kat kedai tu ada fresh milk ataupun full cream. Okay, 300 ml susu. Ha, Khalida, ya Allah, Khalida main apa tu sayang? 300 ml ataupun 300 gram. Okay, susu. Lepas tu korang letak yeast 20 gram. Okay, dapat. Lepas tu korang letak butter 50 gram. Dah, sempat tulis ke belum? Anak-anak murid semua? Anak-anak murid? Boleh saya teruskan? Okey, tapi sebenarnya kalau panas nak potong dia tak berapa cantik. Tak apa, kita cuba. Mari main apa tu, sayang? Daging! Ya. Ni. Dalam ni lembut gila kan? Okey. Nah. Nak ambil yang baru, jadi dah makan dah. Ah, suka yang dia punya ni, yang dia punya, boleh kan? Ya, ya, kejap lagi dia bagi yang dia, makan tu. Okay. Apa dah aku cerita tadi, Allah, bila buat lah anak-anak nanti ni. Dalam dia lembut gila. Okay. 300 gram susu cair, susu cair, fresh milk, 50 gram butter, 20 gram yeast, sebut yeast. Okay. Lepas tu, korang putar. Korang masukkan, dah putar sebati tu, masukkan tepung roti. Kalau Abejo pakai tepung roti yang high protein pertama, ataupun korang boleh pakai tepung wholemeal. Tepung wholemeal tu dia colour coklat sikit. Tepung tu lagi bagus, tepung yang tak proses. Tepung putih ni, garam putih ni dah proses, sebenarnya tak berapa bagus untuk kesihatan. Okay. Lepas tu, bila korang letak tepung tadi, korang letak garam, 1 sudu teh. Lepas tu gula korang boleh letak kalau korang nak manis. Tapi habis je memang langsung tak letak gula. Kalau korang letak gula, letak dalam 1 sudu besar pun dah cukup dah. Okay, dah. Aku sebenarnya sambil tengah-tengah mengingatkan resepi ni. Okay, lepas tu settle, tak ada apa dah. Korang putar. Dia jadi dough. Bila jadi dough, korang biar sekejap, tutup. Kalau boleh letak dalam bekas, tutup dengan kain basah.
bagi yeast tu kembang. Tepung 550 gram ah, saya lupa sebut. Tepung 500. Mari nak roti ah? Nak. Wah, wow, banyaknya makan. Tepung 550 gram. Okey. Tepung 550 gram, lepas tu letak garam, dah settle. Putar-putar biar jadi dough. Bila jadi dough tu, kau biar dalam setengah jam. Lepas tu bagi dia kembang. Ha, lepas tu ni abejo lilit lah. Abejo lilit tadi macam jalin rambut lah. Pecahkan tiga, lilit-lilit-lilit jadi macam ni lah. Ha, tapi sebelum bakar tu, letak telur kat atas. Okay. Letak telur kat atas. And then, korang bakar lah selama 30 minit dalam oven. Letak suhu 180. Dah masak jadi macam ni. Roti susu. Sedap gila. Sedap sangat. Nak roti nak minum lah. Makan roti. Mana bagi air kat adik sikit. Pergi ambil minum kakak. Mana kena makan semua dah sangat. Dia tidak nak. Nak. Dia tidak minum. Tunggu kakak. Mariam bagi adik minum Mariam. Allah stresnya aku. Tepung apa tadi? Awak boleh, awak bagi kedai kedai roti bakery, awak minta dia tepung high protein. Nak pakai tepung roti biasa pun boleh. Tapi berilah korang. Beri kat adik. Kejap, kejap. Tepung biasa pun boleh. Tapi korang boleh pakai tepung high protein ataupun tepung wholemeal yang color perang-perang sikit. Tepung tu lagi bagus. Kalau tak letak susu boleh ke? Allah tak tahulah pula. Sebab nama pun roti susu kan. Kalau tak letak susu tak jadi roti susu. Awak tak minum susu eh? Memang sedap. Lain macam rasa roti dia ni. Ha. Abis jom makan ni dengan mushroom soup. Nak mushroom soup sikit. Mana nak roti? Mana nak air crunchy lah? Nak ambil daddy punya. Daddy nak crunchy. Nak crunchy juga dia. Dengan. Nah, nah. Ini. Ibu, kalau kakak dia nak apa? Dia nak juga. Nah, madam. Cik baik lagi seorang dah tidur. Nah. Dah lah, saya makan untuk dia sayang. Dia memang kena roti ni. Kalau nak lagi sedap, korang bakar dengan air fryer pula. Sedap. Ni bini kita ni Bizu. Bini Kamek tidur sudah. Apa? Bini Kamek. Mana Umi tadi? Umi penat ni kau buat satu hari. Dari tu hati je. Madam. Dia basuh mulut, dia basuh mulut. Dia basuh mulut. Dari ni. Nah, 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 nah. Mana dah tumpah, mana tu langit kain, kain buruk kat dapur tu. Lepas tu ni kalau letak garlic, okey. Kalau nak letak garlic, bila nak letak garlic, bila korang dah potong-potong macam ni, korang letak margarin, korang letak garlic, korang bakar. Ha, itu selepas dah siap roti lah. Kan? Kalau belum nasi dalam roti tu, habis jumpa tak pastilah. Kalau aku cakap boleh kan jadi benda lain tak? Sumpah sedap roti juga. Dah, dapat tak resipi tadi? Jadi, jadi boleh. Ini lagi. Okeylah guys, inilah dia roti dia. Roti susu dari Abejo. Makan dengan mushroom soup. So baik. Nak buat dia mudah sangat. Dapat video, thank you bagi resipi itu. Okey, nanti aku cuba buat. Dah jadi sekarang saya. Jadi, senang. Apa je first time buat jadilah. Tapi dengan syarat dough tu korang tutup, letak dalam bekas, tutup dengan kain basah, tutup terus. Biar dalam setengah jam bagi dia naik dulu, bawa keluar barulah korang nak bentukkan macam mana. Korang nak buat bentuk petak ke, korang nak bentuk macam ni abejo jalin, terjalin rambut tu. Abejo simpul-simpul-simpul, masuk dalam oven. Biar dalam 25 minit lah, 30 ke 25 minit, suhu 180, biar je. Tapi sebelum masuk oven tu, sapu telur dulu. Sapu telur boleh jadi cantik macam ni.
Okeylah. Sayang-sayangku semua, terima kasih. Selamat malam, nak tidur dah. Esok lusa kita sambung buat live lagi. Alhamdulillah. Kenyang aku makan roti, baru 2 keping. Terima kasih guys yang mana support beli lip balm tadi, beli mie kari. Jangan lupa dah sampai, tolong Abejo buat review. Terima kasih yang support Abejo, tengok live, share live, tekan like semua daripada tadi. Dan Abejo bagi resipi tu cuba buat untuk anak-anak ya. Assalamualaikum, selamat malam. Okay.